Okey, mula-mula kita kena buka cover set ini. Skru di sini, buka skru di sini. Okey, jom kita tengok cara-cara untuk tukar coolant. Kita buka cover set semua untuk memudahkan kerja. Okey, kat bawah ni ada skru 8. Kita kena buka untuk flushing coolant lama. So gunakan spana 8 lah, T8 ke spana gelang ke terpulang lah. Kita buka ni untuk kita buang coolant lama ya. Okay, kita buka cap dia, cap radiator untuk bagi dia keluar pressure. Untuk bagi coolant lama keluar. Okay, selepas itu kita ambil lah air pipe untuk flushing. Ni kalau tak buat pun tak apa, tapi saja je aku buat ni untuk bagi coolant lama hilang betul-betul kan. Tapi tak buat pun tak kisah, sekadar nak ganti je. Ni saja je ni, alang-alang dah buka kan. Aku cuci lah sekali bahagian enjin ni. Kita dah buka cover set ni, rugilah kalau tak basuh alang-alang mencelup perkasam. Biar konyol enjin sampai cerah.